animals. Buffalo. Buffalo. Butterfly. Butterfly. Cheetah. Cheetah. Elephant. Elephant. Fox. Fox. Giraffe. Giraffe. Grasshopper. Grasshopper. Hamster. Hamster. Hedgehog. Hedgehog. Hippopotamus. Hippopotamus.
Kangaroo. Kangaroo. Lemur. Lemur. Peacock. Peacock. Raccoon. Raccoon. Rhinoceros. Rhinoceros. Stork. Stork. Vulture. Vulture. Wolf. Wolf. Yak. Yak. Zebra. Zebra.
Swan. Swan. Cockroach. Cockroach. Crow. Crow. Horse. Lizard. Lizard. Mosquito. Mosquito. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Rabbit. Rabbit. Ant. Ant. Beetle. Beetle. Caterpillar. Caterpillar.
Chameleon. Chameleon. Deer. Deer. Eagle. Eagle. Koala. Koala. Skunk. Skunk. Tortoise. Tortoise. Bear. Bear. Chimpanzee. Chimpanzee. Crocodile. Crocodile. Dinosaur. Dinosaur.
Frog. Frog. Gorilla. Gorilla. Iguana. Iguana. Leopard. Leopard. Lion. Lion. Monkey. Monkey. Nightingale. Nightingale. Owl. Owl. Panda. Panda. Porcupine. Porcupine. Quail. Quail.
Scorpion. Scorpion. Snake. Snake. Spider. Spider. Squirrel. Squirrel. Tiger. Tiger. Woodpecker. Woodpecker. Polar bear. Polar bear.